Kurang masuk perutnya kemana ya? Tadi bayar kemudian kok ditutup. Oh mak iya dia mah. Kayak kasangulan ya. Lanjut yang dahar oh. Kau paling menacem budak ai to. Masih aja lagi dia. Hujan deh. Ke mana kata si Haji nya? Tanya mah pae meureun aing. Mah kitu iya dulu. Lain dah kayak dengan dahar ya jauh jauh acan palingnya dah lima lah. Ya saya bawa pokok lain. Oh gua lagi di untung tu dia mas. Untung itu, oh bagi untung. Kalau belum mana? Ya kalau tak sih untung itu terus meron. Si Haji tidak datang meron. Hi, kan lagi masak tu dong. Oh kemana boleh si Haji? Aduh ye, Haji. Gerah aja nak sepelut. Gerah aja boleh makan ya. Mau ke maghrib ya. Ada ya tak eh?